Memang memberi memberi tumpuan khusus untuk uh, IKS dan juga uh, meletakkan tanggungjawab yang amat besar uh, pada sektor swasta sebagai jentera penggerak. Saya fikir ini merupakan satu uh, hal tuju yang tepat dan juga akan uh, membawa negara kita dari segi pembangunan ekonomi kepada satu tahap yang lebih besar berbanding dengan dekat-dekat uh, yang lepas. Terima kasih. boleh saya dapatkan pandangan sekali lagi daripada para penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia. Jadi perbincangan tadi ada tentang boleh tentang... boleh kita dapat nama sikit boleh ahli iaitu Ben Ya. Jadi saya nak sentuh tentang uh, kedudukan modal insan. Di mana perdan kita modal insan kita lihat merupakan suatu faktor kritikal dalam menjayakan RMK 10 ni. Dalam kita membicarakan Tentang modal insan ni Untuk membangun modal insan ni Tapi kita lihat ada suatu aliran Yang negatif berlaku di dalam negara kita ini Apa aliran itu ialah Bagaimana tenaga-tenaga profesional Tenaga-tenaga kemahiran kita Mengalir ke luar negara Termasuk di negara jiran kita Jadi apakah strategi Yang harus uh, Kerajaan sediakan bagi menjayakan modal insan ini tidak mengalir keluar ini satu, soalan kedua kalau kita lihat hari ini bahawa dijangkakan bahawa pertumbuhan ekonomi dunia global ialah pada kadar 4.5% untuk 5 tahun akan datang so ini akan memberi kesan suatu penarikan usaha negara untuk menarik FDI untuk masuk ke dalam negara kita kerana dalam keadaan begini kita lihat banyak negara maju membuat inward looking. Jadi ini menjadi suatu cabaran. Apakah strategi? Jadi ini soalan yang perlu ahli panel kemukakan kepada kerajaan. Apakah langkah-langkahnya? Terima kasih. Terima kasih. Prof, bolehkah kita menarik kita punya talent atau bakat-bakat kita supaya berkhidmat di Malaysia? Terima kasih Datuk. Saya sendiri merupakan salah seorang yang balik daripada Eropah menerusi program demikian. Cuma saya nak menggunakan contoh yang saya lihat mungkin lebih berkesan, lebih berasas supaya kita membincangkan mendekati isu ini. Ketika saya mengarang bab strategik untuk IDR oleh Kazanah dulu, saya perhatikan lebih kurang 40 40 ribu lebih kurang 40,000 penduduk Malaysia. Ini tak kira lagi mereka yang sudah pun berhijrah tinggal di Singapura. Setiap pagi mereka bangun awal, adanya yang bangun pada pukul 4. Saya perhatikan ada seorang saya menemu duga bangun di Kota Tinggi pada 4 pagi, terus ke Singapura bekerja dan balik pada waktu waktu malam. Ketika mereka balik itu sepanjang minggu sebelum hujung minggu tu Pekerja yang saya maksudkan ni, yang mahir ni, tidak melihat anak dia selain daripada melihat anaknya yang tidur. Jadi saya sebenarnya tanya apakah sebab, saya tanya dekat bukan hanya majikan tetapi juga pihak pentadbir di Kerajaan Johor, apakah sebabnya kaki tangan kita, penduduk Malaysia ini lebih gemar bekerja di sana sedangkan... Syarikat-syarikat ini yang saya juga menemuduga uh, lebih rela nak menempatkan pengeluaran di, di, di Johor Bahru kerana tanahnya lebih murah, kerana ianya lebih luas. Apa saja mereka dapat di Singapura dari sudut benda-benda semula jadi terdapat di Johor. Kata mereka cuma sekuritinya lebih, lebih baik di Singapura, cuma dia lebih teratur dan disebabkan adanya perkara-perkara lain yang yang membenarkan mereka memungkinkan mereka mengaturkan pengeluaran tanpa sebarang uh, kos urus niaga. Dan saya sebenarnya melihat dalam proses sedemikian, saya sebenarnya melihat kalaulah kita perhatikan mereka itu sendiri, kalau kita sudi benar-benar ingin mengatasi masalah itu, bagi saya sama sekali tak ada masalah. Kerana mereka sendiri yang saya menemuduga itu, kalaulah kita beri upah yang lebih kurang sama, sanggup bekerja di Malaysia. Apakah mereka akan pergi ke Singapura kerana ganjaran mereka itu 10% lebih? Tak, sebenarnya tak. Sebenarnya ganjaran mereka jauh lebih. Bermakna mungkin perbezaannya 50% sebanyak itu. Kalau kita boleh mengatasi masalah itu, saya tidak lihat sama sekali sebarang masalah. Kemudian saya juga ingin menggunakan contoh yang lain. Bagi saya, kalaulah kita mengaitkan, menghubungkaitkan penempatan pemilihan seseorang pengerusi, seseorang pengarah untuk memastikan dasar yang kita ada itu berjaya. Dasar untuk membawa balik modal insan yang saudara maksudkan itu. Bagi saya, kita harus juga tetapkan tiawai untuknya. Apakah mereka benar-benar berjaya berbuat demikian? Apakah mereka cuba menegakkan strategi yang yang lebih um, berjaya untuk membawa mereka. Dalam konteks itu kita telah pun um, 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 menekankan tentang talent cooperation dalam dalam model uh, yang kita lihat daripada uh, rancangan Malaysia ke-10 itu kita lihat talent corporation. Bagi saya, adanya contoh yang tak semestinya kita menuruti sebulat-bulatnya. Kita tak perlu meniru 100% bagaimana Korea cuba mengamalkan dasar membawa balik modal insan mereka, bagaimana Taiwan berbuat demikian. Kedua-dua negara ini menekankan penarikan balik penduduk mereka itu sendiri. Bukan macam Singapura. Singapura itu memang menarik sesiapa yang minat bekerja di Singapura. Mereka begitu berjaya sekali. Dan dalam konteks itu, kita juga lihat di Taiwan, lebih 200 syarikat, ya, incubator, yang ini dilahirkan dengan pengetahuan daripada universiti, begitu juga dengan makmal-makmal yang ada di sana daripada ITRI 3 Mereka dipandu sebenarnya, kebanyakannya, oleh modal insan yang dibawa balik daripada luar negara. Apakah kita memberi peluang-peluang seperti itu? Kalau kita menstruktur semula, mungkin disebabkan itu saya lihat untuk menggunakan konsep transformasi itu elok sekali kerana kita perlu merombak semula dan dan cuba menggubal strategi demi melihat keseluruhannya dari sudut yang lain, kacamata yang berbeza supaya kita dapat mengadaptasi, mengubah apa yang berlaku di negara lain tetapi mengambil kira supaya ia berlandaskan budaya di sini, struktur di sini demi memenuhi pembangunan negara. Terima kasih. Sebagai kesimpulan, kerana kita tak ada cukup masa ni memang kita nak berbincang lebih tapi masa tak cukup. Datuk, apakah yang boleh kita harapkan transformasi ekonomi ini akan memberi kepada rakyat? Saya fikir akhir-akhir um, ini mata lamatnya ialah untuk meningkatkan uh, kualiti hidup dan juga dari segi uh, pekerjaan, pendapatan dan juga uh, bersama-sama menikmati hasil-hasil uh, kemajuan. Yeah. Okey, Dok, apakah seruan Datuk Doktor kepada rakyat, kepada sektor swasta hmm. untuk menjayakan transformasi ekonomi di negara okay. ini. Dato, eh, kalau dahulu, saya suka mengaitkan dengan DEB dan uh, model baru ekonomi. Eh. Kalau DEB dahulu, memang pada masa itu pertumbuhan pelahan. Itu sebabnya pada masa itu agensi kerajaan, agensi amanah, uh, maksudnya di sini adalah sektor awam, eh, menjadi penggerak utama ekonomi. Tetapi sekarang ini, kita telah melahirkan banyak profesional, teknologi dan sebagainya, mereka ni sebenarnya telah bersedia. Itu sebab kajian mengalihkan fokus untuk sektor swasta mengambil alih better daripada sektor awam untuk meneruskan pembangunan ekonomi. Ini yang saya nampak. Yang sektor awam akan meneruskan fungsinya untuk memberikan sokongan kepada sektor swasta. Okay. Para penonton dan para hadirin sekalian, malam ini kita telah membincangkan dengan agak panjang lebar tentang transformasi ekonomi. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada ketiga-tiga ahli panel kita yang telah sama berkosing pandangan. Jadi apa yang kita lihat tentang transformasi ekonomi ini, ianya mempunyai berbagai langkah-langkah dan cadangan-cadangan yang saya berpendapat boleh melonjakkan lagi pertumbuhan ekonomi. Tetapi yang penting, ia memerlukan sokongan dan bantuan dari pelbagai pihak dari sektor swasta, dari sektor awam dan terutamanya daripada rakyat Malaysia. Dan saya harap sama-sama kita menggembeling tenaga untuk meningkatkan lagi kemajuan pertumbuhan dan manfaat kepada negara kita. Sekian selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.